2, 1, go! Okay, one more time. Sebab ada small touching kita nak buat untuk kita biru lah. So, kita dengar reset balik. Ready? 3, 2, 1, go! Three, two, one, go. This run obvious kan? Amirul, bila kau ada steer, boleh beri kereta lead, kereta kau automatic traction tau kat sana. Okay, bila automatic traction, so dia akan berlaku pelanggaran kat situ. So, this round, advantage to Ipin lah. Okay, remember ready? 3, 2, 1, go!
Okay, kita hormati Azan dulu.